Okay, let's we continue. So F6 ni is just important thing lah. Okay. Okay. F6 insert keyframe. F5 insert frame. Okay. Dan kita akan pakai insert blank keyframe untuk kita buat ni kan, mata ni. Okay. Insert blank keyframe, saya tunjuk kan. Okay, yang ni kena tahu lah. Okay, first is dia punya mata pertama lah. Mata first. Okay. Mata eye. Okay, which is eye. Mata. Mata pertama. Okay, and then sorry, saya kecil kan. Okay, and then mata kedua. Mata pertama dekat sini. Okay, ini mata kedua kita buat animasi lah. Animation lah kan. So, tadi saya cakap kita gunakan insert frame. So, kat sini I use insert frame F5 lah kat sini. F5. Press F5. Sorry. F5. So, dia akan insert frame. So, dia takkan kosong lah. So, mata kedua dekat sini. So kat sini kita akan gunakan yang ketiga ni adalah insert blank keyframe. So kat sini saya akan insert blank keyframe, right click, insert blank keyframe. So kita nak hilangkan mata pertama tu. We want to disappear of the eye yang the base one lah. Okay, first. Okay, and then mata yang kedua. So sama juga. And then I kat sini tadi cakap gunakan F5 insert frame. So kita I use gandaan 5 lah. So I use 1 hingga 5, 5 hingga 10, 15. So dah dapat lah, cantik lah animation dia. Okay, so 1 sampai 5. Okay, and then mata yang kedua kita insert apa tadi? Insert frames. F5 lah, press F5. So dia akan ada macam ni lah. Okay, and then step ketiga, insert blank keyframe dekat ujung ni, 10 ni. Klik insert blank keyframe. So kita nampak lah perubahan tu. And then yang ketiga adalah kita masukkan mata yang ketiga lah. Proportion mata yang ketiga. Proportion saya ambil ni lah, ni depend on dia punya ni. Okay, so yes, drag saja daripada Illustrator. Okay, just right saja, and then just paste kat sini. And then kat sini nampak kita rename dia mata ketiga. Mata ketiga. So dia punya frame kat sini kita tarikkan saja ujung sini. Okay, and then kita just macam tadi insert frame. So tekan F5. F5. Okay. And then kita adjust sikit lah mata tu kan. Bukan mata tu. Sorry. Sini. Bukan mata dia. Mata dia kita adjust lah. Okay. Dia ni tu boleh play tu. Laju sangat. Kalau laju kita adjust kat sini ya. Kita tarik lah. Okay. Sini kita tarik kan. Sampai 15. Okay, sini kita tarik sampai 10. So, kita kena 10 lah saya rasa. Sama juga lah. So, 10. 10-10 lah gandaan. Okay, sama juga proses tadi. F5 itu insert blank keyframes. Okay. Okay, so that is the eye blink. Okay.